So tekanan, minggu lalu kita sudah sentuh sedikit mengenai tekanan, apa itu tekanan dan bagaimana tekanan itu berlaku. But let's go through that one more time. So Anda telah pelajari bahwa daya ialah tarikan atau tolakan yang dikenakan ke atas satu objek. Tetapi kadangkala suatu kuantiti daya yang besar tidak dapat menolak atau menarik sesuatu objek yang kecil. Kenapa? Right? So this is what we were talking about last week. Untuk kita tekan sebuah paku ataupun sebatang paku ke dalam sekeping papan itu lebih mudah berbanding kamu coba menekan sekeping duit siling ke dalam sekeping papan. Okay, so contoh-contoh ini di atas menunjukkan bahwa kesan suatu daya yang bertindak ke atas suatu permukaan bergantung kepada keluasan permukaan daya itu dikenakan. So last week I did explain this, but just to help you, mungkin lebih mudah kalau kita gambarkan seperti ini. Right? So bayangkan kamu menolak dengan daya ke arah bawah. Right? So let's say kamu menolak ke arah bawah dengan daya sebanyak 10 Newton. Oh, tidak begitu nampak. Let me just. Okay, so kamu menolak dengan 10 Newton ke arah bawah. Now, kalau kamu tolak sebuah kotak seperti ini, sekarang 10 Newton ini, 10 Newton punya daya ini akan ditolak di dalam satu kawasan yang agak luas. Dalam arti kata lain, daya 10 Newton ini tersebar di dalam kawasan ini. Okay, so hopefully that makes sense. Now bandingkan pula kalau kita cuba perkara yang sama 10 Newton, tetapi instead of bentuk kotak ataupun leper seperti ini, kita tolak sesuatu yang berbentuk seperti ini. So kamu boleh melihat dalam dua-dua contoh ini, daya dia sama, dua-dua menolak dengan daya sebanyak 10 Newton. Tapi apa beza dia? Beza dia ialah kawasan untuk daya itu bertindak berbeza. Dalam yang nomor 1 ini, 10 Newton ini dia kena bertindak dalam satu kawasan yang luas. Manakala ini 10 Newton dia tertumpu pada satu kawasan yang agak kecil begini. Inilah maksudnya apabila kita mengatakan bahwa seperti yang dikatakan dalam kita punya slide tadi, bahwa suatu daya yang bertindak ke atas suatu permukaan itu bergantung kepada keluasan permukaan itu dikenakan. Okay. So daya yang bertindak ke atas suatu permukaan, ke atas suatu luas permukaan yang lebih kecil akan menghasilkan satu tekanan yang lebih besar. Sebaliknya, daya yang sama bertindak pada permukaan yang lebih besar akan menghasilkan suatu tekanan yang lebih kecil. Meaning to say, kalau kita kembali kepada contoh ini, dari segi daya, okay, dari segi daya secara keseluruhan, daya dia sama. Right, daya A sama dengan daya B. Sebab dua-dua menolak dengan berapa? 10 Newton. Tetapi yang berbeza ialah dia punya tekanan. Ataupun kita panggil ini sebagai pressure. Okay. Dalam situasi ini mana yang lebih besar dia punya tekanan? Kalau daya dia sama, yang lebih kecil dia punya permukaan ataupun tempat bertindak ini akan mempunyai tekanan yang lebih besar. So dalam situasi ini, tekanan B lebih besar berbanding tekanan A. So ini adalah konsep tekanan. Kalau kita, daya bertindak pada
luas yang lebih kecil, dia akan menyebabkan tekanan yang lebih besar. Kalau dia bertindak pada kawasan yang lebih besar, maka daya itu akan tersebar dalam kawasan yang lebih luas dan tekanan itu akan dikurangkan. So, that was what we were discussing last week. Okay. So, kalau kita melakukan formula seperti ini, kita boleh lakukan formula seperti ini. Kita boleh tulis formula seperti ini. Tekanan sama dengan daya dalam Newton bahagi dengan luas permukaan square meter. So, unit SI untuk tekanan ialah Pascal. So, 1 Pascal bersama dengan 1 Newton per meter persegi. So, kalau kita melakukan pengiraan, kita boleh buktikan sebenarnya konsep yang saya baru tunjukkan tadi. So, for example, katakan kita dah 100 Newton. Alright. Okay. Okay, and then kita ada 2 jenis permukaan. Satu ialah 10 meter persegi. Satu ialah 5 meter persegi. Okay, so ini lebih besar lah berbanding ini. So, kalau kita cuba kira tekanan. Okay, tekanan. Apa formula untuk tekanan tadi? Daya bahagi dengan luas permukaan. Kalau kita ambil 10 meter berapa? 100 bagi 10 meter persegi sama dengan 10. So, 10 Pascal. Okay. Manakala luas permukaan yang lebih kecil, kalau kita kira luas permukaan yang lebih kecil, kita coba 100 bahagi dengan 5, kita akan mendapat berapa? 20. So, kamu dapati di sini, sama juga seperti yang kita sudah bincang tadi, semakin kecil itu luas permukaan, untuk itu bagi daya yang sama, semakin besar tekanan yang dihasilkan. So, tekanan ditakrifkan sebagai daya per unit permukaannya. So, berapa banyak Newton per meter. Nah, itu ialah tekanan. So, make sure kamu dapat bezakan apa itu daya dengan apa itu tekanan. So, contoh-contoh aplikasi tekanan dalam kehidupan harian. Alright. Mengapa kepingan logam pada kasut peluncur nipis dan mengapakah mata kapak nipis? Kita baru nampak tadi kan, supaya dia mata kapak dan kepingan logam pada kasut peluncur itu nipis supaya dia boleh menghasilkan tekanan yang tinggi. Ingat, kalau luas permukaannya sangat kecil, dia akan menghasilkan tekanan yang lebih tinggi. Bayangkan kalau kamu coba tebang pokok dengan kapak yang sangat tebal. Ataupun kau cobalah guna bahagian belakang ini kapak. Memang susah. Sebab walaupun kamu menggunakan daya yang sama, sebab itu luas permukaan sudah lebih lebar, dia akan menyebabkan tekanan itu lebih rendah. Okay. Manakala traktor pula terbalik. Kita mau tekanan dia lebih rendah. Kalau tekanan dia ke atas tanah terlalu tinggi, nanti apa yang berlaku? Dia akan menyebabkan dia tenggelam di dalam lumpur. So, for example, kalau kita buat traktor, let's say katakan berat traktor ini ialah 500 Newton. Okay. Kalau kita guna tayar yang sangat kecil, maksudnya 500 Newton ini akan tertumpu pada kawasan yang sangat kecil. Semua 500 Newton ini. Tetapi kalau kita ambil traktor yang sama, tetapi kita guna tayar yang lebih lebar, right? Then 500 Newton ini dapat diagihkan ke dalam kawasan yang lebih besar. Maksudnya tekanan secara keseluruhan, tekanan di sebelah sini lebih besar berbanding tekanan di sebelah sini.
Alright. So this is the idea. This is the basic concept of tekanan. Daya itu walaupun dia bertindak, kamu kena ambil juga berapa banyak kawasan dia di mana daya ini bertindak. Kalau saya bilang, kalau kamu katakan daya sebanyak 500 Newton, okay? Ya, 500 Newton, tapi 500 Newton itu tertumpuk kepada satu kawasan yang kecil kah ataupun tersebar pada satu kawasan yang luas. So itu adalah konsep tekanan, pressure. Now, so that's itu setakat ini adalah satu review untuk last week. So now let's go into some new things. Okay, now selain tekanan yang dimaksudkan ini, tekanan juga merujuk kepada we also have other types of things that causes pressure. So kita sentuh tekanan gas dan tekanan cecair pada hari ini. So tekanan gas ataupun gas pressure. Now, gas ni boleh menghasilkan tekanan kah? Macam mana gas ini boleh menghasilkan tekanan? Macam mana gas dia boleh tekan ataupun menghasilkan sebuah daya yang dapat menolak pada satu kawasan? How does that happen? Sebab gas ini kita tahu tiada bentuk. So how does gas have pressure? Well, let's look at this. Okay, so Anda tentu pernah bermain dengan belon. I'm sure most of you pernah tiup belon. Okay, tahukah Anda mengapa belon itu boleh mengembang apabila ditiup? Mengapakah belon itu menjadi kempis pula apabila udara dilepaskan daripada belon itu? So let's take a look at this. It's a good question. Why? Teori kinetic gas. This is a very important idea for you to remember. And I know sometimes students have mungkin kadang-kadang ada sedikit mencabar untuk menangkap idea ini. So if you have any questions about this, just ask in the chat even while I'm talking. Okay, so teori kinetic gas menyatakan bahwa molekul-molekul udara sentiasa bergerak bebas dan berlanggar pada pada dinding bekasnya. Alright. Kekerapan perlanggaran antara molekul-molekul udara pada dinding bekasnya akan menghasilkan daya yang menolak pada dinding bekas tersebut. Daya ini dikenali sebagai tekanan udara. Alright, so let's go back to the whiteboard. And hopefully this will help you understand. So udara, right? So let's say kita ada molekul udara. So setiap molekul udara yang wujud, yang ada, dia ini sebenarnya bukan duduk diam. Okay, tetapi dia sentiasa bergerak secara rambang dalam pelbagai arah. Right? Molekul gas memang dia bergerak lebih banyak berbanding molekul pepejal ataupun cecair. Ada juga, tetapi kalau berbanding gas lah yang paling bebas untuk bergerak. Alright. So, bila kita letakkan molekul-molekul ini dalam sebuah bekas, apa yang berlaku bila dia bergerak secara bebas? And dia bergerak sangat cepat ini, beribu-ribu kali setiap saat. Right? So, dia bergerak secara rambang. So, obviously, secara logik dia apa yang berlaku ini ialah sekali-sekala dia akan langgar dinding dan dia akan langgar satu sama lain. Okay? So, sebab molekul bergerak bebas, dia akan berlanggar. Dan langgaran ini, kesan daripada berlanggar ini, dia akan menghasilkan tekanan gas. Itulah sebabnya kenapa balon itu kembang. Bila banyak betul udara kamu masukkan di dalam, udara itu akan menolak melalui perlanggaran ini, dan dia akan menyebabkan semakin lama semakin balon itu ditolak keluar.
So that is the idea. So itu adalah basic idea untuk teori kinetic gas. So kalau dalam soalan nanti dia bagi tahu, okay, jelaskan teori kinetic gas ataupun jawab berdasarkan teori kinetic gas. Maksudnya kamu kena jawab berdasarkan konsep ataupun idea ini. Idea bahwa itu molekul-molekul udara sedang bergerak secara bebas dan sedang berlanggar dengan dinding dengan satu sama lain. So, ada dua faktor utama yang mempengaruhi tekanan udara. Alright. Yang pertama ialah isi padu. Isi padu gas itu. Apabila bekas tertutup dimampatkan, isi padu ruang di dalam bekas dikurangkan. Nah, pada masa yang sama, so kalau bekas tertutup bekas tertutup dimampatkan, isi padu dalam bekas dikurangkan, and then zara-zara udara akan berlanggar dengan lebih kerap. So, balik lagi kepada contoh tadi. So, let's say, ini contoh yang pertama. Ada 3 molekul. Baru ini 3 molekul sebenarnya lebih banyak. Kalau dalam situasi betul-betul mungkin 1000. Kita guna ini sebagai contoh. So, of course, dia masih ada ruangan sedikit untuk bergerak. Katakan kita kasih kecil ini kotak. Okay, tapi 3 molekul yang sama. Apa yang berlaku sekarang? So, of course, sudah tentu sebab ada 3. Sebab ruangan untuk bergerak lebih kecil, pelanggaran lebih kerap berlaku. Pelanggaran lebih kerap. Pelanggaran lebih kerap maksudnya tekanan lebih tinggi. Okay, you see what I'm saying? Ini dia mempunyai ruangan yang lebih besar. Nah, pada masa yang sama kalau kita kasih lebih besar dia punya ruangan, kalau ruangan dia lebih besar, then of course ada lebih banyak ruangan untuk molekul ini bergerak. So, ini tekanan lebih rendah. So, semakin kecil itu isi padu ataupun dia punya ruangan untuk bergerak ataupun dia punya bekas, maka semakin tinggi dia punya tekanan udara. Kalau jumlah udara di dalam samalah. Kalau jumlah udara di dalam berbeza itu lain cerita. Tapi ini kita anggap yang jumlah udara di dalam itu tetap sama. Semakin kecil dia punya ruangan, semakin tinggi dia punya tekanan. Semakin besar, semakin rendah dia punya tekanan. Okay, yang faktor yang kedua ialah suhu. Apabila suhu udara di dalam bekas tertutup bertambah, zara-zara bergerak dengan lebih cepat. Hal ini menyebabkan zara-zara udara melanggar dinding bekas dengan lebih kerap dan dengan daya yang lebih kuat. Oleh itu tekanan udara di dalam bekas meningkat. So again, kita boleh bandingkan, let's say 20 darjat Celsius. Okay, mungkin kalau dalam 20 darjat Celsius dia akan bergerak sedikit. Tetapi tidak terlalu. Okay, 20 darjat Celsius itu agak sejuk sebenarnya. Okay, now kalau kita ada kotak yang sama, sekarang kita panaskan sehingga 60 darjat Celsius. Sangat-sangat panas. Okay, kalau sini Sabah paling panas pun dalam satu hari mungkin 30 lebih. Kalau 60, tidak boleh hidup sudah. Alright. Sebab dia lebih panas, zara-zara ini akan bergerak lebih banyak. Lebih banyak, lebih cepat. So, apa yang berlaku? Ini pelanggaran akan sekali lagi meningkat. Semakin meningkat. So, maksudnya tekanan pun akan
meningkat. So dalam arti kata lain, apa saja yang menyebabkan perlanggaran antara molekul dengan dinding itu untuk meningkat akan menyebabkan tekanan gas itu juga meningkat. So these are very important things. Okay, so itu adalah tekanan gas. Okay, now the next one ialah tekanan atmosfera. So tekanan atmosfera dan tekanan gas ini sebenarnya hampir sama sebenarnya ya. Cuma tekanan atmosfera dia merujuk kepada atmosfera di sekeliling kita lah. Apabila air di dalam sebuah kotak minuman disedot keluar, kotak itu menjadi kemek, correct? Apakah yang menyebabkan kotak itu kemek? Apabila air di dalam kotak minuman disedot keluar, ruangan di dalam kotak itu menjadi separa vacuum dan tekanan udara di dalamnya berkurang. So, let's go back to the whiteboard now. So, bila kamu minum sesuatu daripada kotak minuman, let's say lah, dan ada straw. Apa yang ada di dalam kotak minuman? Ada air, dan ada udara juga. Apabila kita mengeluarkan udara, kita akan mengeluarkan molekul air dan juga molekul udara akan berkurang. So, kalau kita ingat tadi, kalau kita kurangkan jumlah molekul di dalam sebuah bekas, secara logiknya apa yang berlaku? Perlanggaran akan berkurang, betul? So, jika perlanggaran di antara molekul itu berkurang, tekanan di dalam botol ataupun bekas ini sekarang menjadi lebih rendah. Lebih rendah berbanding kawasan di sini. So, kawasan di luar sekarang lebih tinggi. Kawasan di luar lebih tinggi berbanding kawasan di dalam, lebih rendah dia punya tekanan. So, sebab di luar lebih tinggi ataupun lebih kuat dia punya tekanan, apa yang berlaku? Dia akan menolak pada kotak minuman dan dia akan menjadi kemek. Okay, so maka tekanan udara yang lebih tinggi di luar akan menekan permukaan kotak dan menyebabkan atmosfera. Alright, tekanan udara di luar kotak ini disebut sebagai tekanan atmosfera. So, atmosfera ataupun udara di sekeliling kita sebenarnya juga mempunyai tekanan walaupun kita tidak rasa. Kita sebagai manusia, kita sebenarnya tidak merasa tekanan udara di sekeliling kita sebab kita dilahirkan dan membesar dalam tekanan ini. Jadi kita sudah biasa. Alright, but sebenarnya udara yang di sekeliling kita juga mengenakan satu tekanan pada permukaan badan kita ataupun pada permukaan bumi. Okay, so tekanan atmosfera ialah tekanan yang dikenakan oleh atmosfera ke atas permukaan bumi dan semua jasad di bumi. Yes, exactly. Alright, so sekejap ya. Okay. There we go. So, here's the important thing. So, baru tadi kita cakap tentang kotak minuman. So, apa sekarang? Apa aplikasi dia? Apa guna dia? Untuk kamu faham ataupun untuk kamu lebih mudah mengerti bagaimana ini kita boleh mengaplikasikan ini. Ingat saja idea ini. Tekanan akan selalu bergerak dari tinggi pergi rendah. Okay. Bila ada satu kawasan yang lebih rendah dia punya tekanan, kawasan yang di sekeliling yang lebih tinggi akan menolak ataupun bergerak ke arah kawasan tekanan yang lebih rendah. Udara akan selalu bergerak dari kawasan
tinggi tekanan ke kawasan yang lebih rendah dia punya tekanan. Right? Contohnya kotak minuman tadi. Kotak minuman tadi bila kamu sedut itu udara dan air di dalam kotak itu dia akan menyebabkan satu kawasan yang rendah dia punya tekanan. Jadi kawasan yang di luar lebih tinggi tekanan dia akan tolak, dia akan coba masuk ke dalam kotak itu. Now, kita boleh guna idea ini ataupun konsep ini dalam pelbagai jenis cara. Saya hanya akan kongsikan beberapa sahaja. So, first example. Okay, pump sedut. Okay, apabila pump ditekan pada singgih. So, kalau kamu pernah ada pengalaman ada pipe tersumbat, mungkin kamu pernah pakai ini. Apabila pump, bila itu pump sedut itu ditekan, udara di dalamnya akan dipaksa keluar. Right? So, kamu akan tolak. Sorry. Let's start with picture number 1. So, dalam gambar yang pertama, apa yang kamu buat? Kamu tolak ini, udara akan keluar di dalam kawasan ini. Now, bila kamu tarik sekarang, apa kita belajar tadi? Semakin besar itu isi padu, semakin besar isi padu satu bekas, semakin rendah ataupun akan menurun dia punya tekanan. So, bila kamu tarik sekarang ini pump sedut, kamu akan menghasilkan isi padu yang lebih besar. Jadi, kawasan di dalam apa jadi sama tekanan dia? Menjadi rendah. Now, sekarang apa konsep yang kita belajar tadi? Kalau kamu ada kawasan yang lebih rendah, udara ataupun apa yang ada dalam kawasan yang lebih tinggi akan ditarik ataupun coba masuk ke kawasan yang lebih rendah dia punya tekanan. So, in this picture, apa yang berlaku di sini? Nah, inilah. So, dia akan coba menghasilkan kawasan yang lebih rendah. Dan oleh sebab kawasan ini mempunyai tekanan yang rendah, air dan semua yang tersumbat di dalam juga akan coba untuk masuk dan kena tarik dalam kawasan yang rendah dia punya tekanan. Alright, let's try another example. Alright, okay, Hemisfera Magdeburg. So another example. Apabila udara di dalam hemisfera ini dipump keluar supaya ruang di dalam hemisfera menjadi sifar. So kita ambil dua hemisfera dan di tengah-tengah kita kasih keluar semua udara supaya ada vacuum. Maksudnya kalau tiada udara di dalam, sangat sedikit jumlah molekul yang ada di dalam. Maksudnya kawasan tekanan dia sangat rendah di dalam ataupun sangat-sangat rendah. Maksudnya tekanan atmosfera lebih tinggi. So, kerana tekanan atmosfera sekarang menolak pada dua sebelah hemisfera ini, sekarang sangat susah untuk kamu pisahkan ini dua hemisfera. Tidak dapat kerana tekanan ini. Apalagi, okay, penyedut minuman kita sudah sebut tadi. Bila kamu sedut, okay, kamu akan kurangkan tekanan di dalam dan tekanan yang lebih besar di luar akan menolak cair itu. Okay, ini semua menggunakan konsep yang sama. Okay, kamu tarik ini picagari, kawasan di dalam, isi padu di dalam semakin besar, tekanan pun semakin rendah, dan tekanan atmosfera akan menolak dari kawasan yang lebih tinggi dia punya tekanan kepada kawasan yang lebih rendah. Okay, vacuum pun sama juga. Okay, all of these things they are using the same concept. Okay. Dalam buku teks itu semua ada, but I will send you these notes as well later. So, kalau kamu temis, tidak apa, you can check the notes later. And of course, seperti biasa, ini video pun akan dimasukkan dalam YouTube lah nanti. Okay, last one. So, kita sudah sentuh mengenai tekanan mengenai tekanan gas dan juga mengenai tekanan atmosfera. Now, we have a couple more things to go through. First is perkaitan altitude dengan tekanan atmosfera. Okay, tidak. Wait, I'm blocking it. Sorry. Perkaitan altitude dengan tekanan atmosfera. So, apa tu altitude? Altitude ialah berapa tinggi kamu punya kedudukan. Maksud saya tinggi ialah berapa tinggi ataupun ya, kamu berada di altitude yang tinggi. Contohnya atas gunung,
So kalau kamu di atas gunung, kamu berada pada altitude yang sangat tinggi. Kalau kamu di dekat laut, kamu pada altitude yang lebih rendah. That's what the word altitude means. Berapa tinggi kamu punya kedudukan. Adakah lebih dekat dengan langit ataupun lebih dekat dengan laut. So tekanan udara bergantung kepada altitude juga. So tekanan atmosfera menurun apabila altitude semakin meningkat. So semakin tinggi kamu naik, contohnya bila kamu naik gunung, semakin tinggi kamu naik di gunung itu, semakin rendah altitude ataupun tekanan bukan semakin rendah altitude, semakin rendah tekanan atmosfera di gunung itu, semakin tinggi kamu naik. Hal ini disebabkan oleh tarikan graviti. Bila kamu di kawasan yang lebih rendah, graviti lebih kuat. So kebanyakan molekul udara akan berada di sana. Lebih banyak molekul udara di sana. Berbanding kawasan-kawasan yang lebih tinggi, di mana graviti dia, di mana kawasan dia lebih jauh daripada tanah, kurang sudah molekul-molekul udara di sana. So kita sudah belajar tadi kan, kalau sedikit dia punya molekul udara dalam ruangan yang sama, dia akan menyebabkan tekanan yang lebih rendah. Pada altitude yang tinggi, molekul-molekul udara kurang dipengaruhi oleh tarikan graviti, maka udara itu kurang berat dan mudah mengembang. Hal ini menyebabkan tekanan atmosfera rendah pada altitude yang tinggi. To give you an example, alright, kalaulah kamu ada peluang, mungkin sekarang susah sikit lah kan, tetapi kalaulah dalam masa-masa depan kamu ada peluang untuk naik Kundasang, ataupun mungkin bukan naik tapi limpas kawasan Kundasang. Sebelum kamu naik sana, kamu pergi sana speedmat, kamu beli satu dua keropok. Tapi jangan dulu buka. Alright. Perhatikan apa yang berlaku dengan itu keropok bila kamu naik. Apa yang berlaku selalunya ialah bila kamu berada di tanah rata, itu bungkusan biasa saja. Bila kamu naik, tiba-tiba itu bungkusan akan kembung. Dia akan kembung jadi macam belon. So what's happening? Itu tekanan di luar semakin rendah, tetapi tekanan di dalam itu, bungkusan keropok itu tidak berubah. Jadi udara yang mula-mula di sana sejak dia akan mulai mengembang, dia akan menolak. Sebab kita ingat tadi, udara dari kawasan yang tinggi dia punya tekanan, dia akan menolak ke kawasan yang rendah dia punya tekanan. That's why itu keropok-keropok yang kamu beli, bila kamu bawa dan naik pergi Gunung Kinabalu, dia memang akan kembang. Kalau kamu tidak pernah perhatikan ini, kamu boleh try lain kali. Right? So pada altitude yang tinggi, molekul-molekul udara kurang dipengaruhi oleh tarikan graviti. That is also why, itu juga sebabnya kenapa bila kamu naik ke kawasan-kawasan yang lebih tinggi, lebih susah untuk kamu bernafas. Biasanya orang-orang ada dua sebab kenapa susah untuk bernafas. Satu ialah oleh sebab tekanan itu lebih rendah, paru-paru kamu tidak dapat menghasilkan tekanan yang cukup rendah untuk menghirup udara. Yang kedua ialah sebab kurang molekul udara, maksudnya secara keseluruhan tidaklah banyak udara di dalam itu kawasan. This is why some people mereka mengalami apa yang dipanggil sebagai altitude sickness. Saya tidak tahu apa bahasa Melayu dia, sakit altitude. Altitude sickness. Saya ada kawan, dia naik Gunung Kinabalu. Dia mengalami ini. Nah, ini kawan saya ni, dia jauh lebih fit dari saya. Right? There's no question about that. Kalau suruh lari 5 km, saya belum lagi habis kilometer ketiga ataupun keempat, dia sudah habis. Tetapi dia naik Gunung Kinabalu, dan selalunya bila dia sudah naik, I think 3 kali, dan asal dia naik, walaupun dia begitu fit, bila dia naik dia akan muntah kerana tidak cukup oksigen. Alright, it depends on some people. Ada orang di mana dia tidak begitu terpengaruhi oleh ini altitude sickness. And then there are some people fit macam mana pun dia tetap dipengaruhi dan tetap akan muntah walaupun sangat-sangat fit. That's why bila kamu naik Gunung Kinabalu, actually strategi yang kamu
diberi ialah, okay, kamu naik mungkin 10 langkah, rehat, tarik nafas. Naik 10 langkah, rehat, because kamu perlu ambil masa yang lebih lama. This is also the reason why, kalau kamu perhatikan, kalau kamu tengok pelari-pelari maraton, okay, kalau ada pelari dari kawasan Ranau, biasanya itu yang lebih kuat. Okay? Ataupun mana-mana sajalah kawasan yang lebih tinggi. Sebab mereka sudah biasa lari di kawasan yang oksigen dia ataupun udara dia kurang. Jadi bila dia pergi turun kawasan rata, sana yang dia rasa, oi banyak oksigen sini. Jadi sangat mudah untuk dia menggunakan udara ataupun lari jarak jauh berbanding orang-orang yang training di kawasan yang lebih rendah. Okay, a lot of times, bukan semua lah, of course tidak semestinya, tapi banyak kali pelari-pelari yang kuat untuk jarak jauh ini datang daripada kawasan-kawasan yang lebih tinggi dia punya kawasan, dia punya altitude. So you can see it in this picture, right? Di kawasan yang lebih tinggi, kamu boleh nampak dalam gambar. So di kawasan yang lebih tinggi, jumlah molekul udara itu lebih sedikit. So kalau lebih sedikit molekul udara, maka lebih rendah ataupun lebih kurang, semakin kurang tekanan atmosfera. Manakala bila kamu berada di bawah gunung ataupun di dasar ini, lebih banyak molekul-molekul udara yang wujud. Ini gambar ini daripada buku teks ini. So lebih banyak molekul udara memberi tekanan yang lebih tinggi kepada orang yang berada di kaki bukit. This is also the reason why bila kamu naik bukit, kadang-kadang kamu rasa macam mudah dipekak. Bila kamu naik Kundasang ataupun mana-mana, kadang-kadang kamu rasa macam lain itu perasaan di telinga, macam mau pekak. Sebab itu telinga kamu, dia boleh rasa itu perubahan tekanan. So biasanya kamu kena tiup hidung lah untuk kasih stabil balik itu tekanan. Okay, last one untuk bab 8. Kesan kedalaman terhadap tekanan cecair. Alright, so tekanan cecair, konsepnya seperti ini. Let me just So apa tu tekanan cecair? Macam mana cecair itu boleh menyebabkan tekanan? Let's say kamu ada sebuah bekas air. Apa saja objek yang berada di dalam apa-apa sajalah jenis cecair, air kah, merkuri ataupun jenis-jenis minyak kah apa, okay? Apa saja objek ini dia akan mengalami tekanan. Dari mana itu tekanan datang? Ingat, di atas ini objek ada air. Air di atas objek ini mempunyai berat, dia mempunyai jisim. So jisim, walaupun mungkin kamu tidak rasa, sebenarnya air itu sebenarnya menolak juga pada objek ini. So dia sebenarnya agak berat. So ini yang kita panggil sebagai tekanan air. Now, balik lagi kepada whiteboard sini. Bagi seorang penyelam yang berada di bawah laut, badannya akan mengalami tekanan. That's true. Berat air laut yang bertindak pada badan penyelam itu akan menyebabkan tekanan tersebut. Macam saya baru cakap tadi. Apakah yang dialami oleh penyelam itu jika dia menyelam semakin dalam ke dasar laut? Well, let's go back to our whiteboard. Alright. So objek A and objek B. Objek B berada di kawasan yang lebih rendah. Okay. Secara logik lah kamu tinggal je A dengan B. Manakah yang ada lebih banyak air yang sedang bertindak kepada objek itu? Kita boleh nampak yang lebih banyak air sedang bertindak ialah objek B. Kenapa B? B, semua air yang di atas B sedang bertindak pada objek B. Manakala objek A dia hanya mungkin separuh saja daripada air itu sedang bertindak pada objek A. So semakin dalam kamu masuk ke dalam sebuah cecair, semakin tinggi dia punya tekanan sebab semakin banyak cecair di atas yang menolak
pada ataupun yang bertindak pada satu objek itu. So sama juga bila kamu menyelam. Again, saya tidak tahu kalau kamu ada pengalaman diving. Saya secara peribadi tidak banyak pengalaman pergi diving. I would love to get a scuba diving license one day, tetapi buat masa ini belum pernah ada pengalaman. Alright. Bila kamu di laut, alright, kalau kamu berada di kawasan yang begini dalam, mungkin kamu hanya ada sedikit air saja yang bertindak atas kamu. Semakin dalam kamu turun, semakin banyak berat air yang bertindak. Bila kamu betul-betul pergi yang sangat-sangat dalam, sangat-sangat banyak jugalah. Itulah sebabnya kenapa bila kamu menjalankan latihan, untuk diving ataupun scuba diving, kamu tidak akan terus dibenarkan untuk menyelam di kawasan yang sangat-sangat rendah. Alright. Satu, sebab badan kamu belum biasa, dan kedua ialah peralatan-peralatan yang kamu kena pakai, kamu kena menggunakan peralatan-peralatan tertentu. Alright. Kalau if you ever have the chance, kamu boleh rasa ini. Even kamu turun 1 ataupun 2 meter, kamu coba menyelam, kamu boleh rasa betul beza itu tekanan berbanding di permukaan air dan 2 ataupun 3 meter di bawah. Sangat besar itu. Macam kau rasa kau punya kepala mau sakit sebab kena tekan. So, kamu kena ambil masa juga untuk membiasakan diri. It's also why a lot of people yang biasa dengan ini diving ini, especially mereka yang tidak menggunakan peralatan-peralatan yang sesuai, banyak daripada mereka apabila mereka menjadi lebih tua, mereka ada masalah pendengaran. Mereka ada masalah pendengaran sebab tekanan daripada air itu sebenarnya menolak ke dalam telinga mereka dan menyebabkan masalah ataupun merosakkan telinga mereka. And so this is why it's very important to use the correct equipment apabila kamu pergi diving. Okay, satu lagi eksperimen yang kamu boleh lakukan untuk buktikan ini. Right? Ialah kamu ambil jelah mana-mana bekas air. Tidak semestinya seperti ini. Right? Bila kamu hembus udara ataupun tiup bubbles di dalam sebuah cecair, apa yang kamu dapati ialah ini. Semakin naik itu bubble, itu gelembung, semakin besar dia jadi. Alright, kamu boleh cuba ini lain kali lah kamu cuba. Kamu pergi swimming kah di sungai kah, di kolam kah, kamu coba try. Kamu coba suruh kawan kamu pergi paling bawah, tiup satu bubble. Kamu akan nampak dari kecil dia akan lama-lama semakin besar sampai di permukaan air. Ini sebab tekanan di bawah lebih tinggi. Jadi gelembung itu pun lebih kecil sebab dia mengalami tekanan yang lebih besar. Semakin dia naik, semakin rendah itu tekanan, maka itu bubble pun semakin besar. Actually, you know what? Let's try. Bolehkah kita cari gambar di Google? Let me try. You should be able. Here's a good example. Let me just share the picture. Mana sudah tu? So take a look at this picture here. So you can see itu bubbles dari bawah dia agak kecil. Tetapi semakin dia naik, dia akan menjadi semakin besar dan semakin besar. Ini kerana semakin kamu naik, semakin besar itu semakin rendah itu tekanan. Jadi itu size bubbles pun akan semakin berkurang lah. Dan sebenarnya ini kamu boleh nampak juga sendiri dan kamu boleh cuba sendiri juga di rumah. So you can actually try this at home. So ini semua adalah bukti-bukti lah yang menunjukkan yang semakin rendah kamu semakin dalam kamu masuk ke dalam cecair, maka semakin tinggi juga dia punya tekanan air ataupun cecair.
Okay, last 3 slides. Kesan kedalaman terhadap tekanan cecair dalam kehidupan harian. So here's one example. Saya akan baca aja. Dinding empangan air direka berbentuk lebih lebar pada bahagian dasar untuk mengatasi kesan tekanan air yang tinggi pada bahagian dasar empangan. So bila mereka menghasilkan empangan, mereka tidak buat dinding yang lurus saja seperti ini. Tidak boleh. Kalau mereka buat dinding yang lurus saja begini, bahagian bawah akan pecah. Karena bahagian bawah ataupun yang di bahagian dasar mempunyai tekanan yang lebih tinggi. So mereka kena buat dia bentuk seperti inilah. Sini lebih tinggi dan dasar dia lebih besar, lebih tebal karena dia mengalami tekanan yang lebih besar. So that's one. Alright. Okay. Penyelam laut. Ini yang saya sudah sebut tadi lah. Penyelam laut memakai peralatan khas pada pakaian supaya dapat menahan tekanan air yang tinggi. Ya, that's correct. The next one is badan kapal selam diperbuat daripada bahan yang kuat supaya tidak kimik akibat tekanan air yang tinggi. Yes, so kapal selam ini kamu kena buat dengan bahan-bahan yang sangat-sangat kuat lah. Dinding dia pun sangat-sangat tebal. Dan setiap kapal selam juga mempunyai dia punya kemampuan. Kalau kamu pergi lebih dalam berbanding kemampuan kapal itu, then kamu dalam bahaya karena kapal itu mungkin akan kemek ataupun bocor ataupun apa sajalah. So water pressure is quite an interesting thing lah. Agak how do I say this? Juga sangat-sangat penting sebenarnya. Banyak juga dia punya aplikasi. Okay, so dengan ini kita sudah habis dengan bab 8. Okay, so let me just send you again itu attendance. Bagi kamu yang belum lagi isi attendance ataupun tidak sempat nampak tadi, so that's the link for the attendance. So sedikit pendek, bukan saja sedikit pendek sangatlah, tetapi tidak begitu panjang berbanding kita punya pembelajaran minggu lalu. Okay, so sebab kita sudah siap bab 8 dan kamu punya homework ialah of course buku kerja bab 8 juga. Nanti saya akan bagi tahu lah muka surat berapa untuk yang kamu kena lakukan untuk siapkan. Okay, so sebelum kita bersurai untuk hari ini, ada apa-apa soalan tentang mana-mana topik yang kita sudah belajar setakat ini? Ataupun kita punya topik hari ini. Any questions ataupun ada apa-apa yang masih kamu kurang jelas mengenai tekanan udara kah, atmosfera kah ataupun tekanan cecair. Anyway, this video later, let me stop the recording.